Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP atau lebih dikenali sebagai EPF, Employees Provident Fund dalam kalangan pekerja Malaysia adalah sebuah badan yang diwujudkan untuk menguruskan simpanan hari tua pekerja di Malaysia. Lembaga pengarah EPF ditubuhkan untuk menggunakan dana besar yang dikutip bagi membuat pelaburan strategik dan mendapat pulangan optimum lalu diagihkan secara adil sebagai dividen kepada semua pencarum EPF. Konsep yang sama turut diterap oleh Singapura melalui penubuhan Central Provident Fund CPF Singapura. Walau bagaimanapun, terdapat perkara menarik yang perlu diambil perhatian. Di Singapura, semua akaun CPF bagi pekerja asing ditutup secara automatik pada tahun ini iaitu 2024. Hanya rakyat dan pemastau tim tetap atau permanent resident PR Singapura sahaja yang layak mencarum di CPF. Di Malaysia pula, Kerajaan Madani telah membentangkan cadangan belanjawan 2025 di mana semua pekerja asing akan diwajibkan untuk membuka akaun KWSP ataupun EPF dan majikan diwajibkan untuk membuat caruman sama seperti mana yang dilakukan terhadap pekerja tempatan. Mari kita renung sejenak. Singapura pada satu ketika pernah mewajibkan semua pekerja asing untuk membuat caruman bulanan kepada CPF. Namun, ianya tidak lagi diwajibkan sejak pertengahan 1990-an. Ini kerana objektif utama dan matlamat tunggal CPF adalah untuk menjaga kebajikan rakyat Singapura dan semua PR Singapura melalui pelaburan CPF menggunakan simpanan hari tua golongan tersebut di Republik Singapura dan semua pencarum mendapat faedah secara saksama melalui pembayaran dividen namun selepas pertengahan tahun 1990-an para pekerja asing di Singapura yang bukan berstatus PR masih boleh membuat caruman secara sukarela kepada CPF sehingga tahun lalu iaitu 2023 tetapi skim ini telah dihentikan pada tahun 2024 ini CPF Singapura tidak lagi membenarkan apa-apa sumbangan daripada pekerja asing dan sudah menutup akaun-akaun CPF warga asing pada April 2024 semua warga negara asing diarahkan untuk memindahkan baki akaun mereka serta merta. Di Malaysia pula, keadaannya terbalik. Kerajaan Madani baru saja mengumumkan bahawa mereka akan mewajibkan semua pekerja asing membuat caruman mandatory bermula tahun depan 2025. Persoalannya adalah Adakah pembayaran dividen EPF akan diberikan secara sama rata setiap tahun tanpa mengira status rakyat Malaysia atau pekerja asing? Adil ke? Kalau kita samakan layanan PR dengan warga negara, saya faham rasionalnya kerana PR boleh menetap di Malaysia selepas mereka bersara. Bayangkan, mulai tahun depan, setiap kali EPF mengumumkan berita baik, maka pekerja asing akan turut mendapat faedah yang sama seperti pencarum EPF yang merupakan rakyat Malaysia. Sebarang keuntungan yang diperolehi EPF dalam urus niaga yang melibatkan pertimbangan khas kerajaan madani tidak lagi boleh dianggap sebagai untuk kebaikan rakyat Malaysia, khususnya pencarum EPF sebabnya pada masa akan datang pencarum EPF akan merangkumi pekerja asing juga. Kerajaan Singapura sudah faham bahawa caruman mandatory majikan bagi CPF akan menaikkan kos pekerja asing dan membawa kepada peningkatan kos perniagaan secara umumnya. perkara ini turut akan membawa kepada inflasi. Kerajaan Singapura juga menyedari bahawa saiz tabung CPF yang semakin besar akan menyukarkan pelaburan yang memberi pulangan yang lebih tinggi. Begitu juga di Malaysia di mana saiz dana EPF sudah pun mencecah 1 trilion ringgit dan telah melebihi separuh daripada nilai pasaran bagi semua saham tersenarai di Malaysia. Maka, semakin besar saiz dana, semakin sukar untuk mendapatkan pulangan yang tinggi. Memang tidak dapat dinafikan, sejak dahulu kerajaan memberikan pelbagai keistimewaan kepada EPF. Sebagai contoh, Kerajaan Barisan Nasional semasa pentadbiran Datuk Seri Najib Razak telah menjual tanah RRI kepada EPF tanpa tender dan pada harga murah yang kini menjadi projek lumayan kuasa dan masara yang memberi pulangan hampir 10 kali ganda lebih besar daripada nilai tanah. Semasa pemerintahan Datuk Seri Najib juga plus dibeli balik oleh pihak swasta dan diletakkan di bawah 51% milik Kazana Nasional dan 49% milik EPF. Kerajaan Barisan Nasional pada masa itu juga membayar pampasan tahunan sekitar RM1 bilion kepada PLUS bagi mengelakkan kenaikan kadar itu. Di mana separuh daripadanya pampasan ini disalurkan kepada EPF. EPF juga dibenarkan untuk melabur dalam projek mega Battersea di UK yang menyediakan pulangan baik jangka masa panjang. EPF juga dijamin sepenuhnya oleh kerajaan dan pelbagai insentif seperti pengecualian cukai dividen dan pengecualian cukai CGT diberikan. Setelah warga asing diwajibkan untuk mencarum ini bermakna pelbagai insentif dan kelebihan yang diberikan kerajaan Malaysia kepada EPF untuk meningkatkan kadar simpanan rakyat Malaysia turut akan memberi manfaat kepada warga asing. Amat pelik bahawa Singapura bergerak ke satu arah sementara Malaysia pula ke arah yang bertentangan sepenuhnya kerajaan Singapura mahu CPF mereka fokus untuk menjaga rakyatnya bukannya pekerja asing tetapi kerajaan kita pula mahu EPF menjaga pekerja asing saya menyeru kepada kerajaan madani supaya nombor 1 batalkan cadangan belanjawan 2025 untuk caruman mandatory EPF terhadap pekerja asing. Kedua, kalau kerajaan masih mahu meneruskan atau terus mewajibkan caruman EPF ke atas pekerja asing mulai tahun hadapan, maka amatlah wajar tabung berasingan diwujudkan secara eksklusif untuk pekerja asing dan jangan dicampur adukkan dengan dana EPF yang sedia ada untuk warga negara atau PR sahaja tak susah sangat kan kita sudah ada skim persaraan swasta PRS asalkan pencarum tempatan dan PR asingkan daripada pekerja asing itu saja